Salam sejahtera Malaysia, Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini. Terima kasih kerana bersama-sama dalam channel ini untuk mendapatkan berita terbaru. Bagi anda yang pertama kali, sila tekan butang subscribe, like dan share. Kita jumpa lagi, bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini. Doktor Mahathir, menyindirkah atau tersinggung? Hahaha... <laughs> Dr. Mahathir menyindir atau tersinggung Dah makin takut ke? Dr. Mahathir dah makin risau kah? Dr. Mahathir dah makin tak boleh tidur kah semalam ni? Eh setakat ni Mungkin Dr. Mahathir makin risau ah. Ahli Majlis Tertinggi UMNO Datuk Puat Zarkasi menyoal Sama ada gesaan mantan Perdana Menteri Tun Mahathir Agar semua yang bergelar Tun disiasat Merupakan satu sindiran atau tersinggung Hahaha Habis Sebenarnya Tun Mahadir ni makin takut ke apa? Sebenarnya Dr Mahadir lebih lebih dia bersuara sekarang lebih dia dalam keadaan ketara. Dalam keadaan ketara ketakutan. Ketara sirisau. Ketara uh, makin iyalah uh, tak keruanlah. Jadi sebenarnya Tun Mahadir lebih baik diam diri. Saya fikir Dr Mahadir baik baguslah dia balik rumah Sembayang uh, banyak banyak buat amal banyak banyak baca Quran ke buat buat amal lah banyak banyak buat pahala banyak banyak daripada terus menyibuk menjadi ahli politik yang sudah tua uh, rugi saja rugi masa semakin suntuk jadi betul lah uh, sindiran atau tersinggung saya fikir kedua-duanya uh, apakah Tun Mahadir apakah Tun Dr Mahathir menyindir SPRM kerana menyita menara ilham milik Tun Daim atau Tun M tersinggung. Adakah ini pengakuan daripada Tun M bahawa semua Tun Tun ada ini? Oh masalah jangan masalah Tun Mahadir kalau kamu bersalah jangan pula babitkan orang lain. Ini perkara bukan tentang orang Tun Tun yang lain tu. Ini perkara tentang kamu saja dengan Tun Daim. <laughs> Jadi memang Adakah kamu makin takut, ataupun kamu hanya menyindir? Tidak pastilah. Apakah Tun Mahathir menyindir SPRM, atau Tun M sebenarnya tersinggung dan makin takut? Ah. Tun kata semua itu ikut rule of law. Patutlah Tun Dr. Mahathir buat cara begitu, atau Tun Mahadir tercabar seolah-olah selepas ini giliran beliau pula. Ah! Adakah ini memang giliran Mahadir Ramai jadi mangsa termasuk Najib Dan Syarir Samad Dakwa dulu Cari bukti kemudian <laughs> Semalam Dr. Mahadir menyatakan persetujuan Agar semua individu yang memperoleh darjah kehormat tun Turut disiasat sekiranya mereka tidak dapat menjelaskan Bagaimana mereka memperoleh kerja kekayaan Nah tunggulah Ah, tunggulah Tidak mustahil Benda itu boleh berlaku Kerana sekarang ini Perdana Menteri bukan Mahathir Sekarang ini Perdana Menteri adalah Perdana Menteri yang memang Betul-betul nombor satu ah, Musuh rasuah ah, Ini menurut beliau adalah juga Kaedah untuk membentras rasuah Dr. Mahathir membuat kenyataan tersebut Menerusi media sosial Susulan pengesanan ah, Pengesanan Pengesahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia Bahawa mantan Tun Daim Zainuddin uh, Sedang disiasat Daim pernah menjadi Menteri Kewangan di bawah pentadbiran Dr. Mahathir Patutlah Dr. Mahathir risau sangat uh, Sebab banyak fail Banyak fail Tun Mahathir Pastinya Tun Daim Pernah pegang <laughs> Dalam pada itu Puan turut mengkritik SPRM Yang didakwa Puan cenderung untuk Dakwa dahulu siasat kemudian Katanya kes pengubahan wang haram SRC Najib bertangguh-tangguh, bertahun-tangguh, tahun hadapan baru mula bicara. Akhirnya kes mantan ketua UMNO bagian Johor, Tan Sri Syarif Samad digugurkan setelah dimalukan. Tapi saya fikir memang beginilah, memang begini kerja SPRM. SPRM buat kerja dengan betul. Jadi sama ada uh, orang itu kamu sayang atau tidak, tapi SPRM tetap buat kerja yang betul. Ah. SPRM ada dia punya akta sendiri, ada dia punya SOP sendiri. Kalau SPRM tak buat benda betul, mesti orang sudah kena sesat. Tapi kerana mereka buat SOP betul, jadi apa yang masalahnya? Tapi tak eloklah SPRM guna dokumen tulis untuk cari bukti kata buat uh, zarkasi. Nah, uh, yang ini saya tak pasti, tapi uh, saya tak minat dengan yang itu. Ya, yeah. saya hanya yakin bahawa SPRM buat kerja dengan betul. Yang saya minat sekarang ini apa yang buat zarkasi tentang Tun Mahadir, yaitu Tun Mahadir menyindir atau tersinggung, tersinggung maksudnya terasa dan makin meroyan, makin takut agaknya. Saya fikir Tun Mahadir cepat-cepatlah bertobat. Ha, masa semakin suntuk nih, sudah 98 tahun, ha, sudah 98 tahun tahun 2024 nih kalau saya tidak silap masa semakin suntuk ambillah peluang untuk lebih dekat dengan sang pencipta. Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini jangan lupa tekan butang subscribe like dan share. Bye bye. Tadi yang saya bacakan itu daripada Harapan Daily, daripada Harapan Daily 28 Disember 2023. Tajuk dia Dr Mahathir menyindir atau tersinggung. Kita jumpa lagi, bye bye. Salam sejahtera Malaysia, Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Bukan main lagi bukan main lagi orang-orang pembangkang yang eh, apa nih syok sendiri makin syok sendiri menyatakan bahawa rakyat semua sokong pembangkang perikatan nasional ah, tidak juga lah ramai juga sebenarnya yang tidak suka dengan kerajaan ramai yang tidak suka dengan pembangkang sama saja sebenarnya tapi rupa-rupanya syok sendiri daripada pembangkang ini terlalu ketara keterujaannya lah. Apabila ha. dituliskan hanya sebenarnya hanya dua tiga orang tiktoker saja yang sibuk nak jatuhkan kerajaan. Bukan semua rupanya. Jadi uh, jangan risau. <coughs> Ini diterbitkan di Sabu Dinusin 25 Disember 2023. Hanya dua tiga tiktokers yang sibuk nak jatuhkan kerajaan Anda boleh tahu siapa-siapa diorang lah Bagi mereka yang suka atau kerap menengok tiktok Pasti sedar tentang gelagat dua tiga orang TikToker yang hari hari bercakap, <laughs> yang hari hari bercakap mengenai kejatuhan kerajaan dan Anwar Ibrahim yang akan disingkirkan sebagai perdana menteri. Selain itu mereka juga keraplah membuat live, keraplah membuat live untuk menyakinkan penonton bahawa Anwar pasti akan jatuh pada waktu terdekat ini. Tapi yang saya tengok Puan Anwar yang makin jatuh, yang makin jatuh ini perikatan nasional sesekali tertengok juga apa yang mereka perkatakan saya selalunya tidak dapat menahan daripada ketawa untuk tempo yang agak lama <laughs> kesimpulan saya mudah hanya mereka yang duduk dalam gua saja yang akan percaya tentang propa tiktokers tersebut apa yang mereka perkatakan tentang Anwar bakal tumbang tiada alasan asasnya dan sama sekali tidak berpijak di bumi nyata sekurang-kurangnya untuk tempo terdekat ini Kononnya jumlah ahli parlimen sudah cukup dan seramai senarai mereka yang sedia menyokong pembentukan kerajaan baru telah dipersembahkan ke istana negara hanyalah rekaan serta khayalan semata-mata. Ia tidak lebih daripada hanya sebuah rekaan dan khayalan untuk untuk apa? Untuk konten. Selain tiktokers tersebut juga tidak cukup arif untuk mengulas isu-isu semasa yang lain. Isu yang mereka tahu hanyalah kerajaan akan jatuh. Anwar akan tumbang serta bercakap tentang isu pribadi yang sudah basi dan tidak lagi laku berkaitan dengan Perdana Menteri. Jadi hari-harilah mereka bercakap isu yang sama secara berulang-ulang tanpa memperdulikan sama ada orang percaya atau sebaliknya. Tun Mahathir Mohamad pun gagal menghalang Anwar daripada menjadi Perdana Menteri dengan isu tersebut. Maka di mana munasabahnya sekadar TikToker saja mampu menjatuhkan Anwar? Yang sudah berada di kerusi Perdana Menteri dengan isu yang sama. Kadangkala terdetik juga dalam hati saya. Tak letihkah mereka melayan khayalan sendiri setiap hari. Memandangkan kemungkinan kerajaan perpaduan ini mampu bertahan. Sehingga PRU 16 adalah sangat tinggi. Bayangkan tiktokers tersebut bakal merapu kira-kira 4 tahun lagi lamanya. Aduh lama-lama saya rasa kalau dia merapu lagi 4 tahun lamanya betul-betul jadi gila ini boleh betul-betul masuk Tanjung Rambutan ini. Betul-betul boleh jadi gila. Kalau empat tahun tiap-tiap hari meroyan, memang setiap hari lah dia meroyan. Last-last dia akan terus meroyan. <coughs> dan tak sembuh-sembuh lagi. Memandangkan kemungkinan kerajaan perpaduan ini tak akan tumbang lah untuk tempoh terdekat ini. Jadi kalau dia hari-hari, baik, -hari, memang <coughs> kesian lah. Sekali lagi tak letih dan tak bosan ke? Yang lebih malang lagi, Uh, di ketika TikTokers tersebut setiap hari bercakap tentang jatuhan kerajaan hakikatnya tiada pun gerakan ke arah itu dalam blok pembangkang pemimpin utama pembangkang ketika ini bukan saja sibuk dengan urusan masing-masing bahkan sebagian besarnya sama ada sedang bercuti di luar negara bersama keluarga masing-masing atau pergi menunaikan umrah di Mekah nak bertukar kerajaan macam mana kalau begitu keadaannya hanya TikTokers tersebut saja yang sibuk nak menjatuhkan kerajaan sedangkan pemimpin pembangkang tidak pun berbuat demikian. Siapa sebenarnya yang menjatuhkan kerajaan? Biasanya sebarang gerakan menjatuhkan kerajaan ni mestilah dimulakan oleh mereka yang bergelar pemimpin dan pengaruh media sosial baik di FB, di X di TikTok serta lain-lain adalah berperanan untuk merangsang dan mempengaruhi fikiran rakyat agar turut sama memberi sokongan. Ini tidak hanya 2-3 tiktokers saja yang sibuk hendak menjatuhkan. Sedangkan tiada apa-apa dilakukan oleh mereka yang bergelar pemimpin daripada blok pembangkang. Sebab itu sebagaimana yang disebut awal pagi tadi, hanya mereka yang duduk dalam gua saja yang akan percaya perupa mama tiktokers tersebut. Dan tadi seorang rakyat di channel ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye.